semua, selamat datang ke channel Edu Tutor Math. Saya Cikgu Hazwan. Dalam video sebelum ni, kita dah pun belajar berkaitan konsep fungsi. Untuk video kali ni, cikgu akan sambung dengan subtopik ujian garis mencancang dan ujian garis mengufuk. Ujian-ujian ni sebenarnya adalah salah satu kaedah lain untuk menentusahkan satu-satu fungsi. Kedua-dua ujian ini digunakan apabila satu-satu hubungan diwakili dalam bentuk graf. Sebelum kita teruskan dengan kedua-dua ujian ni, cikgu akan terangkan sedikit berkenaan perwakilan fungsi dalam bentuk graf. Perhatikan rajah ni. Katakan kita ada satu garis lurus yang mewakili persamaan y sama dengan x. Sekarang, lihat titik ni. Koordinat bagi titik ni adalah 1, 1. Jadi, jika kita gantikan nilai x yang bersamaan dengan 1 dalam persamaan y sama dengan x ni, kita akan dapat y sama dengan 1 juga. Kita boleh kata yang persamaan y sama dengan x adalah satu fungsi sebab untuk setiap nilai x yang mewakili objek, hanya ada satu padanan dengan y yang mewakili image. Kemudian, kalau anda perasan, nilai y ni kita boleh dapat apabila kita ganti nilai x dalam satu-satu persamaan. Cuba kita kaitkan perkara ni dengan konsep fungsi. Sekarang, katakan kita ada satu fungsi yang dinamakan sebagai f. Apabila kita masukkan satu nilai, katakan x, ke dalam fungsi ini, kita akan dapat satu jawapan yang bersamaan dengan y. Maka, satu persamaan fungsi boleh ditulis sebagai y sama dengan fx. Jadi, dalam graf fungsi y sama dengan x, kita boleh gantikan faksi y sebagai fx. Disebabkan itu, perwakilan koordinat bagi satu-satu titik dalam graf fungsi ditulis sebagai x, fx. Jadi lepas ni, jangan terkejut kalau tengok koordinat tidak lagi ditulis sebagai xy. Sebab sebenarnya, kedua-dua perkara ni sama je, cuma berbeza cara penulisan. Baiklah, sekarang mari cikgu terangkan apa tu ujian garis mencancang. Ujian garis mencancang digunakan untuk menentukan sama ada satu persamaan itu adalah satu fungsi atau hanya sebagai hubungan. Kalau anda tengok video bahagian 1, cikgu dah terangkan tentang ciri-ciri fungsi. Satu hubungan dikatakan sebagai fungsi apabila semua objek mempunyai satu image. Tetapi, pernyataan ni sesuai kalau digambarkan dalam bentuk set. Kalau dalam bentuk graf, dengan ujian ni lah kita boleh tentukan sama ada hubungan ini adalah satu fungsi atau bukan. Sekarang, cikgu akan ajar langkah-langkah nak menguji sama ada satu persamaan itu adalah satu fungsi atau bukan. Katakan kita nak uji persamaan y sama dengan x. Langkah pertama, kita lukis dahulu persamaan yang kita nak uji dalam bentuk graf. Ingat, buat masa ni, kedua-dua paksi dalam satakan test ni masih dilabel sebagai x dan y. Hal ini kerana kita belum tahu lagi bahawa garis ni adalah graf fungsi atau bukan. Langkah kedua, ambil pembaris anda dan luruskan atas graf macam ni. Pembaris ni mewakili satu garis mencancang. Kalau anda nak lukis garis mencancang ni pun boleh, tetapi pastikan garis mencancang kita bersilang dengan garis yang kita nak uji ni dan bukan sekadar menyentuhnya. Langkah ketiga, kira bilangan titik persilangan yang ada antara satu garis mencancang dengan garis yang kita uji. Sekiranya terdapat lebih daripada satu titik persilangan, maka kita boleh kata bahawa satu-satu persamaan itu bukanlah fungsi. Atau dengan kata lain, persamaan itu telah gagal dalam ujian garis mencancang. Untuk persamaan y sama dengan x ni, bilangan titik persilangan adalah 1. Jadi, teruskan dengan langkah yang terakhir iaitu gerakkan pembaris anda ke kiri dan ke kanan. Dalam erti kata lain, kita uji graf ni dengan beberapa garis mencancang yang lain. Pastikan untuk setiap garis mencancang yang diuji, bilangan titik persilangan mestilah 1. Kalau anda nampak je ada 2 atau lebih titik persilangan, maka satu-satu persamaan itu telah gagal ujian garis mencancang yang membawa maksud persamaan tersebut bukanlah satu fungsi. Untuk graf y sama dengan x,
bilangan titik persilangan untuk setiap garis mencancang yang diuji bersamaan dengan 1. Maka, Y sama dengan X telah lulus ujian garis mencancang dan ini bermaksud graf Y sama dengan X adalah satu graf fungsi. Kita lihat ujian garis mengufuk pula. Ujian garis mengufuk digunakan untuk 1. Menentukan sama ada satu fungsi itu adalah fungsi 1/1 atau bukan. 2. Menentukan sama ada fungsi itu mempunyai fungsi songsangan ataupun tidak. Kalau anda perasan, ujian garis mengufuk ni digunakan untuk menguji fungsi. Disebabkan itu, untuk mengelakkan kekeliruan, ujian garis mencancang perlu dilakukan dahulu. Kerana dengan ujian garis mencancang ni, kita boleh kenal pasti sama ada satu-satu persamaan ini adalah satu fungsi atau bukan. Baiklah, mari kita teruskan. Langkah-langkah untuk melakukan ujian garis mengufuk adalah sama sahaja seperti ujian garis mencancang, tetapi bezanya adalah pada posisi pembaris anda. Pembaris kita perlu diluruskan macam ni. Jadi sekarang, pembaris ni mewakili garis mengufuk. Sekarang, kira bilangan titik persilangan antara garis mengufuk dengan garis yang kita uji ni. Sekiranya terdapat lebih daripada satu titik persilangan, maka graf itu telah gagal ujian garis mengufuk. Yang bermaksud, fungsi itu tidak mewakili hubungan 1/1 dan juga fungsi tersebut tidak mempunyai fungsi songsangan. Untuk graf fungsi Y sama dengan fx ni, terdapat satu sahaja titik persilangan. Jadi, cuba uji sekali lagi dengan garis mengufuk yang lain. Didapati, setiap garis mengufuk yang diuji, terdapat satu sahaja titik persilangan. Maka, kita boleh kata bahawa fungsi fx ni adalah satu fungsi yang mewakili hubungan 1/1 dan mempunyai fungsi songsangan. Mari kita tengok rumusan ujian garisan ini. Sebelum tu ingat ya, lulus ujian garisan di sini bermaksud bilangan titik persilangan adalah 1. Manakala gagal pula bermakna bilangan titik persilangan adalah lebih daripada 1. Sekiranya satu persamaan lulus ujian garis mencancang dan ujian garis mengufuk, maka persamaan tersebut adalah satu fungsi, mewakili hubungan 1/1 dan mempunyai fungsi songsangan. Sekiranya satu persamaan lulus ujian garis mencancang tetapi gagal dalam ujian garis mengufuk, maka kita boleh kata yang persamaan tersebut adalah fungsi tetapi tidak mewakili hubungan 1/1 dan tidak mempunyai songsangan. Ingat ya, walaupun persamaan ini telah gagal ujian garis mengufuk, tetapi persamaan ini lulus ujian garis mencancang yang membawa maksud persamaan ini masih satu fungsi. Kalau anda tengok video cikgu sebelum ni, cikgu ada terangkan bahawa terdapat dua jenis hubungan khas yang mewakili fungsi, iaitu hubungan 1/1 dan hubungan banyak kepada 1. Maka, untuk situasi ujian garis ni, fungsi yang diwakili adalah fungsi banyak kepada 1. Seterusnya, sekiranya satu-satu persamaan telah gagal dalam ujian garis mencancang, maka secara automatik persamaan itu adalah bukan fungsi walaupun persamaan itu telah lulus ujian garis mengufuk. Sekarang, masa untuk soalan. Rajah di bawah menunjukkan satu graf fungsi h(x). Nyatakan sama ada fungsi itu mewakili hubungan 1/1. Berikan alasan anda. Untuk menjawab soalan ni, kita perlu kenal pasti ujian garis mana yang kita nak guna. Ujian garis mencancang digunakan untuk mengenal pasti satu hubungan itu adalah fungsi atau bukan. Ujian garis mengufuk pula digunakan untuk mengenal pasti jenis hubungan fungsi dan kesahihan fungsi songsangan. Maka dengan itu, ujian garis mengufuk akan digunakan. Sekarang, kita letak pembaris kita atas graf ni untuk membentuk satu garisan mengufuk. Kita boleh lihat dekat graf ni ada dua titik persilangan. Bila kita uji dengan garis mengufuk yang lain, bilangan titik persilangan tetap bersamaan dengan 2. Maka, fungsi hx tidak mewakili hubungan 1/1. Hal ini kerana untuk setiap dua nilai x yang mewakili objek akan mempunyai satu padanan dengan nilai y yang mewakili image. Maka, fungsi hx dikatakan mewakili hubungan banyak kepada 1.
Maka dengan itu, tamatlah pelajaran kita dalam video kali ini. Anda boleh follow IG Cikgu di @edututormat. Dan jika anda mempunyai sebarang persoalan, cadangan atau komen, anda boleh email di edututormat@gmail.com. Anda juga boleh tinggalkan komen di ruangan komen di bawah. Jangan lupa juga untuk like, share dan subscribe channel Cikgu ya. Akhir kata daripada Cikgu, teruskan meneroka ilmu-ilmu baru dan jangan pernah rasa lelah. Jumpa di video akan datang. Bye!